六州选举竞选活动开打之际，难免出现攻击敌对阵营的举动。但在森州希望联盟主席拿督斯里阿米努丁看来，选民更想要未来代议士解决人民课题，而非一连串的隔空谩骂。也是看守大权的他，希望继续得到森州选民的委托，声称一旦西盟和国民阵线执政森美兰，必定继续保障选民福祉。Bagi saya, kita terus dengan kempen kita, iaitu kita nak dengar permasalahan rakyat, kita ambil maklum permasalahan rakyat. InsyaAllah kalau kita dipilih semula dan mentadbir negeri ini, kita akan selesaikan isu-isu tersebut. Sebab itu tak akan menyelesaikan masalah rakyat. Rakyat hari ini bukan nak dengar kita bergaduh. Rakyat nak dengar apa yang kita nak buat selepas ini.这名竞选小甘密州席的西盟候选人同时劝诫联盟的候选人，应该充分利用这两个星期的时间，注意当地选民面对的基础设施问题。尽管曾经出任三届州议员，但阿米努丁表示愿意接受选民的指点和批评，好让未来能提升服务。